ayo nona iceng. Rang sangaha. Aigo. Cik gangrang aku ni nek ba kita tak kayo. Ya. Excel bias hadira. Excel bias hadimo. Video kana ibau. Kita kakuan nixrang jok. Excel bias hadira. Mi marah gempa, cupan. Cakap kuli gisi. Bearing bangsa, bearing bangsa, garis solo gusi, bangsa di sini gusi. Solo gusi tu cakap dia pak dia, tu kalau pun side kira ni gaya dia. Eh side kursi, dan bondo kur, mau cuma cakap apa dia saya, dari. Parti gisi, parti hubungi. Mani cakar. Cakar aku ada nak lihat apa di depan. Nah, kita kena nak. Ini kabelnya sa. Aiy, dah udah location dengkang una sukpa hajok. Ya napsan biarpun biar ten tak kuba. Ya topi kan kepani nungen video de. Linko descriptiono natgen nasimang cek anak tamangen. Ain yang kuna. Video kagak barang ku suk suk niat na yonga. Ini ngah kita di terungjuk. Video kau ke barang ku suk-suk niat ni yang. Sunjuk ya. Niat ramai pun kau sunjuk. China. Nina, Nina, Nina. Nama induk pi ah. Ini phone ni mana? Cakap macam cakap ni juga pak. Hei, ngomong juga.